Thank you. Ambil satu je. Ni mana buat kad ucapan ke? Sama ibu guru. Dah. Okey, I tak tahu. Ni tulis I. Tak tahu lah. Tolonglah. I tulis I. Eh, tolonglah. Saya tak tahu ni. Terbalik S tu lah. Okey, tulis I pula. Yes. Teman. Yang tu dah masuk kan? Tepi. Yang tu dah. Tak off. Tak off. Saya tolong. Ya, sabar dulu. Nanti. Satu-satu. Okey. Ambil ni satu. Okey. Masukkan dalam. Masukkan dalam ni. Ambil. Masukkan dalam. Apa tu? Bek, bek. Masuk dalam. Wah, bek. Bek ni satu. Satu. Masuk dalam. Susah ni dia. Sayang. Lepas tu ambil ni satu. Okey. Lepas tu ambil ni satu. Kain. Kain. Letak bawah. Dan nanti ada kaca. Ambil kain lap satu. Kain lap. Kain lap, kain lap. Mana kain lap? Satu ke dua tu? Okey, satu. Lagi? Apa yang tu? Dalam tin tu? Tin tak ada tu. Ada lah lagi satu. Ha, tu. Dah belum? Tu. Okay, dua. Dua. Tak, satu je.